السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا النبي وعلى وعلى وصحبه وصحبه أجمعين ربي اسلمي و انا اسلمي و انا اسلمي و Kerana masih lagi diberi peluang untuk kita bersama di dalam leadership talk yang kali yang seterusnya dan dalam leadership talk kita pada kali ini kita akan membicarakan bab yang keempat menangani perbualan yang sukar dengan bijak Pada ketikanya kita berhadapan dengan perbualan yang sukar maka kita kena berfikir bagaimana cara kita untuk menangani perbualan yang suka ini dengan cara bijaksana. Dan pada tengah hari tadi, saya telah berbincang dengan seorang uh, YB, parlimen, dia bercerita bahawa uh, kalaulah kita uh, nak penceng, nak pencing, kita berhenti. Kita berhenti daripada melakukan kerja. Terutamanya kalau kita berhenti berfikir. Maknanya kalau kita bekerja, kita buat kita buat, kita berfikir, kita mencari ilmu, kita menganalisis tapi apabila kita penceng, kita berhenti dengan semua usaha keinginan itu, maka kita mungkin akan berhadapan dengan kesukaran, mungkin jadi nanyuk ke, ataupun boleh menyebabkan stroke. Dan ada orang yang dia suka penceng tu, dia banyak mengarah menjadi pengarah Kemudian dia penceng, dia berhenti daripada berfikir. Maka dia telah menjadi strok. Uh, ataupun doktor membuat uh, rawatan. Doktor memberitahu dia mengalami kerosakan pemikiran. Jadi untuk membuat rawatan, maka uh, bekas pengarah itu haruslah bermain game main game untuk membetulkan kembali pemikiran dia supaya dia dapat uh, berfikir. Uh, jadi ini menggambarkan kepada kita kita jangan berhenti untuk berfikir kerana memang tugas otak itu adalah eh, untuk berfikir. Walaupun kita telah berpencing maka tersebut itulah maka saya teruskan juga a uh, menanya uh, bercita tentang Uh, Ledisi tuk ini, leadership tuk ini supaya saya tidak berhenti daripada berfikir dan juga menyebarkan ilmu, stakat-stakat yang dianugerahkan oleh Allah SWT kepada saya. Baiklah, kita teruskan dalam uh, bahagian pendahuluan. Bahagian pendahuluan ini ialah uh, memberitahu kepada kita bahawa kepimpinan bukan sekadar ucapan, penus bukan sekadar ucapan penuh inspirasi ia juga tentang menghadapi perbualan sukar seperti memberi maklum balas kritika menyelesaikan konflik atau membincangkan isu sensitif maknanya kalau kita ada pemikiran kita ni panggil ada inspirasi ada kehebatan dia ada uh, menjadi dengan bahasa-bahasa yang kuat, bahasa-bahasa yang kemah, uh, percakapan kita didengari orang-orang orang lain. Uh, tetapi kita kena tengok juga dari sudut bagaimana kita berhadapan dengan perbualan yang suka. Perbualan yang suka ini termasuk uh, suasana yang genting mungkin, suasana yang kritikal mungkin. Bagaimana kita dapat menyelesaikan konflik tersebut. Yang kedua, kerangka berhadapan atau menghadapi perbualan yang sukar. Sebelum kita berada dalam keadaan perbualan sukar, mungkin dari sudut itu perbahasan-perbahasan yang hangat ataupun di kalangan guru-guru kita. Mereka uh, masing-masing mengukurkan hujah, bahkan mungkin tidak bertugas apa. Ataupun uh, panaslah. Kalau bahasa muda agak panas lah. Kebualan panas antara guru-guru kita ataupun antara warga-warga sekolah. Baik, untuk berhadapan dengan keadaan ini, situasi ini, maka kita pertama bersedia dengan tujuan yang jelas. Yang kedua, tetap tenang di bawah tekanan. Yang tiga, fokus pada penyelesaian, bukan salah menyalah. Ini adalah tiga Perkara yang perlu kita ambil perhatian bagaimana kita uh, boleh berhadapan dengan uh, berhadapan dengan uh, situasi tersebut. Baik, uh, yang pertama ialah kita tengok di sini kalau di bagi tengok baik. Bagaimana yang pertama sekali kita haruslah bersedia dengan tujuan bersedia dengan tujuan antaranya ialah kita jangan masuk perbualan tanpa arah kita kena tahu apa masalah dia antara A dengan B dia berbahas secara hangat jadi kita tidak boleh masuk ataupun kita memihak kepada A kita nampak A macam nak benar B macam nak salah Maka kita terus menyokong A tak boleh. Kita kena tengok dulu isu apa yang dibincang oleh A dengan B. Ataupun seorang mari berjumpa kita, kemudian mungkin dia menyalahkan kita ke. Maka kita tidak boleh menyalahkan dia balik. Kita kena tengok kenapa dia menyalahkan kita. Adakah kerana dia tidak dapat maklumat yang mencukupi untuk menyalahkan kita? Jadi sekiranya dia tidak dapat maklumat yang mencukupi, maka adalah kewajipan kita untuk memberi maklumat tersebut. Okay, dalam perbualan kita sehari, um, ada kita tengah bercakap dengan seorang, seseorang, maka tiba-tiba datang orang lain nak mencelah. Kita berkata misalnya dulu kan, nak kecek. Um, jadi, juga gitulah. Kita kena tengok apa Isu yang dibahaskan. Itu kita kena tanya. Tanya. Macam mana kita nak buat? Kita kena tanya diri kita. Apakah matlamat sebenar? Aa, kita kena betulkan tingkah laku. Aa, kita nak betulkan macam mana. Kemudian kita kena selesaikan masalah tersebut. Macam mana. Jadi kita, tujuan kita ialah untuk menyelesaikan masalah apabila kita berhadapan dengan perbuatan yang kritikal ini maka kita hendaklah kita hendaklah berusaha untuk menyelesaikan masalah janganlah pula kita jadi tambah masalah lagi perbualan antara A dengan B ini isu dia ialah berkaitan dengan isu sesuatu perkara maka kita kita tambah lagi perkara yang lain sebab kita tahu masalah-masalah lain tak boleh kita kena objektif kita ialah selesaikan masalah. Jangan timbulkan masalah yang lain. Yang kedua, yang ketiga ialah kita pulihkan hubungan. bagaimana kita nak pulihkan hubungan? Ha, ataupun dari sudut tuduhan umum. Apakah masuk tuduhan umum tersebut? Jadi kita kena fikirkan benda itu. Kamu apakah matlamat yang sebenar daripada perbualan tersebut dan apakah uh, iaitu matlamat itu kita nak betulkan masalah uh, matlamat sini menunjukkan kita nak betulkan tingkah laku dia tingkah laku dia macam mana Jadi kita nak selesaikan masalah dia macam mana, kita nak pulihkan hubungannya dia macam mana kalau hubungannya itu antara A dengan B pulihkan hubungannya dia atau hubungannya antara dia dengan kita dia kena pulihkan ke hubungannya dulu barulah kita boleh berada di dalam situasi uh, situasi apa situasi tersebut hmm. okay. uh, kemudian kita tengok yang seterusnya ialah uh, contoh contoh lagi eh, contoh bagus buku ni dia bagi contoh kita tulis objektif dalam satu ayat supaya kekal fokus. Ha. Tulis objektif kita. Kalaulah Kalau lah isu dia, isu dia perbalahan berkaitan dengan aa, nak meletakkan ke tepat untuk satu program. Kita ha. nak balah. Hmm. Ini. Kecil sangat ni. Siapa yang berusaha. Ataupun contoh yang kita boleh bagi contoh yang lebih kritikal sikit hmm. biasanya perbalahan ini di dalam mesyuarat ialah menentukan ialah, kecil ucik lah, ambil je lah menentukan satu tempat ada kata kita kena ambil tempat A ada kata kena ambil tempat B maka ayat yang perlu kita kemukakan ialah Uh, tentukan tempat yang lebih baik. Uh, contoh. Uh, dia bagi di sini ahli pasukan lewat hantar laporan. Isu di sini ialah Kita suruh dia buat laporan tapi lewat sama. Bila kita tanya dia bagi tahu boleh esok siap, boleh lusa siap tapi tak siap juga. Kita mungkin akan Meningkat kesuhu kemarahan kita. Kata boleh buat. minggu depan, tak boleh buat. Kata boleh buat. Rusak tak boleh buat. Jadi kita pun rasa marah juga kita. Jadi kita kena fahami. Uh, sebab sebenar. Apa sebab sebenar dia lambat atas laporan. Mungkin dia lambat atas laporan itu sebabnya. Uh, komputer rosak komputer terlambat jadi bukan sebab dia pun komputer terlambat bahkan kalau memang sifat dia terlambat maka kita kena ada buat pelan-pelan tambah -pelan baikkan kalau dia kata saya boleh siap dah tiga hari lagi, kita kata saya nak siap dua hari lagi. kita tahu tiga hari tak siap. Atar juga, ataupun kita kata hantar juga tak siap pun. Saya nak tengok. Masih kerja. Ha, jadi dia tak siap pergi hantar juga. Jadi kita boleh tahulah sekurang-kurangnya dia buat. Ha, kalau kita harap ke tiga hari lagi, hal-hal dia tak buat. Jadi kita kena ada plan untuk penambahbaikan baikkan. Dan kita kena jangka reaksi mereka. Kalau ada satu isu, kita akan menjangka. Kalau kita buat gini, mungkin akan menambahkan lagi Parah Cuma menyiram minyak pada api yang menyala. Oh. Makin menyala lah dia. Jadi kita tengok reaksi dia. Kalau kita buat gini, kemungkinan akan sejuk. Seumpama menyiram air batu. Macam air batu. Betul Nyir nyiram Menyiram air batu pada bara. Ada air tak pada, tak batu. Baik. Bama kita uh, menyiram air pada bara, maka kita tahu reaksi air macam mana. Maknanya kalau tindak ke gini dia akan makin marah. Kita tahu dia senyata. Kalau tindak ke begini mereka lebih sejuk. Kita pandai memujuk mereka. Maka suasana akan lebih cool lagi. Dan yang khususnya ialah rangka jawapan untuk kemungkinan defensis Defensif. Maknanya di sini orang yang kita berhadapi mungkin akan menyukai sifat-sifat mempertahankan diri. Bapa awak hata lewat laporan ni. Ha, dia ada alasan-alasan untuk membela diri dia. Ha, jadi kita boleh tahu alasan tersebut. Betul ke tak alasan tersebut. Atau rekod-rekod. Ha. Um, kita cek balik. Ha, kemudian cerita ke isu dengan contoh spesifik. Bukan tuduhan umum. Oh, ini saya nak ini. ni. Tuduhan umum ni tak ada kaitan ni. Oh, dia duduk sini sebenarnya apa dia duduk situ. hmm, sebab copy teh ni pasal ni nah. baik kita akan isu dengan contoh spesifik dan bukan tuduhan maknanya kita nak kemukakan ke contoh kita kena bui secara spesifik yang jelas yang mudah difahami kita tidak buat tuduhan ya? awak ni sok mau saya suruh buat laporan hantar lewat. Nah kita pun tuduh eh. Kau ni malah. Ha, to the hair lah tu tuduh ha, dah tu. kau ni nak suruh saya pecah awak. Ha, tu tuduh dah tu. Ataupun awak ni memang uh, tak lewat laporan. Ini kita tak buat tuduhan eh. Saya umum. Tapi kita kemukakanlah contoh. Ha, saya minta awak Uh, buat yang lebih baik lagi uh, ataupun saya minta supaya awak tengok uh, kan kita CA dia hanya lebih boleh cepat atas, mana dia boleh cepat atas maknanya di sini kita tak sehat uh, buat tuduh hair tuduh hair ni sebenarnya dibuka sesuatu yang positif kadang-kadang tuduh hair juga tidak boleh membantu kecuali dia akan semakin mengeruh ke kadang-kadang jadi, elok ke buat to the Kerana to the hair ini adalah sesuatu yang negatif dari sudut perasaan orang yang kita berhadapi. Dia negatif, dia akan jadi uh, tertutup dari sudut uh, pemikiran dia ataupun dia pun jadi menarik diri daripada uh, sebarang usaha yang kita nak dia buat. Dan kita kena ingat kita di sekolah ni bukalah kita yang membayar gaji satu ha, ada setengah pentadbir ni mentang-mentanglah dia menjadi pentadbir dia nak suruh semua orang dengan kata di belakang macamlah dia bayar gaji jadi gaji ni dibayar oleh guys ya kata. jadi kita ni tidak ada kuasa yang lebih untuk memaksa dan menyuruh walaupun kita boleh cadas supaya dia ditukarkan tetapi dari suatu sudut dipanggil uh, uh, pengurusan berdasarkan hati, maka kita cuba berhubung ataupun cuba mendapat uh, kerjasama daripada guru-guru yang berada di bawah kita. Dan kata lain, kita menjadikan mereka sebagai pembantu kita. Anda juga menjadikan saing. Nah, tapi kena tengoklah sempadan-sempadan kita sebagai pemimpin. Baik, yang keseterusnya, yang keseterusnya uh, empat langkah mencipta visual. Empat langkah mencipta visual. Uh, jadi, um, uh, asalnya kita berhenti sampai kat tu dululah kita pula dalam siri yang akan datang. Panjang-panjang pun tak ada juga. Pendek-pendek sudah lah. Masa aku ada uh, maklumat yang kita boleh terima. Jadi uh, apa yang kita ceritakan kesimpulannya uh, bahawa kita akan berhadapan dengan situasi di mana perbualan yang suka mungkin berlaku. Perbualan yang suka ni kadang-kadang kalau kita tak ada ilmu bahawa kita juga akan bermasalah. Jadi inilah beberapa kaedah yang perlu kita gunakan untuk menyelesaikan perbualan atau untuk menghadapi perbualan yang sukar. Jadi kita bertemu lagi dalam siri yang akan datang. Teruskan untuk menimba ilmu. Karena ilmu itu adalah cahaya. Dan kita sebagai manusia kita kena terus berfikir sebab tugas fikiran ini tugas otak kita ialah untuk berfikir. Kalau kita tak berfikir tugas otak, nanti otak kita uh, mengaju, otak kita beku, uh, kita kena alih ke pemikiran kita selaras dengan ilmu yang bersifat mengadil. Sekianlah saja. Wa bilangitaufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Vamos a